Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menu kita hari ini, menu yang pertama, simple sangat kan. Apa dia tuan-tuan? Murah dan berkhasiat, iaitu tauge goreng bapa. Maksudnya bapa yang goreng lah ya. Baik tuan-tuan, simple sangat. Tumis kering. Kalau dah malas sangat, buat tumis kering je tuan-tuan ya. Kalau supaya aroma dan rasa itu ada sedikit kick, insyaAllah tuan-tuan letak halia tuan-tuan. Letak halia insyaAllah. Kemenjadiannya tu insyaAllah lah macam mak kita dulu masak, insyaAllah sedap tuan-tuan, insyaAllah. Okay, so this is the first menu yang kita buat hari ni. Tauge goreng bapa. Kita tekan. Baik, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.